dia terapi. Cakap Ya. ya si dia tu dia. Isi dah usah dia tu. Masih dah ubah. Mana kata kita tanah. Mati kerja yang mana? Keras dia. Mana kanannya aku mereka mau. Dia dari tu lah tu. Ada kira tu minggu. Tá bom. Olha a cor. Vamos lá, Rita. Agora tu nesse cara aí. Sini jangan siap kau beli dia lah. Saya mesti. Aku tidak bawa mesti lagi. Sini lo lihat tu ada lagi. Dawa isi tu kau bawa kah? Tu kau kira itu. Kalau kita nak time lalu wali baru itu dia kau aku kahana itu. Isi tu kau kira itu. Tu akak. Kita kita mafati. Kau akak tu saya itu baru kau orang hati itu mau domai kita dia kau apa mana? Kau gua harus itu kan? Kau harus bagi dia nasi kan? Ini nasi kita nomor kita harus ya. Karena mau deh ini. Kau harus sih deh kita sih dah dulu mati tu first karena kau mau deh mati sih kan? Toto.
Say the not by 2.